Kerajaan Negeri Pulau Pinang menyediakan 3 lokasi di Pulau Pinang dan Putrajaya bagi orang awam menyimak dan menyuarakan pandangan berhubung projek kereta api transit aliran ringan LRT jajaran bayan lepas ke Komtar. Ketua Menteri Chow Kon Yew menjemput orang ramai menyuarakan sebarang bantahan, idea atau pendapat berhubung projek berkenaan. Di Pulau Pinang, saluran disediakan di Komtar, Majlis Peneraya Seberang Prai dan Pejabat Agensi Pengangkutan Awam Darat. Platform mengutarakan cadangan tersebut akan dibuka selama 3 bulan dan projek LRT bagi jajaran Komtar ke Bayan Lepas diluluskan dengan 30 syarat khusus mengikut Seksyen 83 dan 84-2 Akta Pengangkutan Awam Darat 2010-Akta 715. Dan ia termasuklah kelulusan laporan kajian terperinci impak alam sekitar untuk projek LRT Bayan Lepas, juga laporan penilaian impak sosial SIA, penilaian impak warisan, penilaian impak trafik selain mengambil kira faktor teknikal, sosio serta kawalan selia yang berkesan secara menyeluruh.